Umumnya terdapat dua cara untuk belajar muzik. Cara pertama ialah dengan bacaan not. Ia seperti memasak mengikut resipi. Cara kedua pula ialah secara baik ia. Ia dilakukan dengan mendengar, mencari, mengulang dan menghafal lagu. Antara dua cara ini, yang manakah lebih efektif? Sekiranya anda ingin tahu, teruskan menonton. Muzik ialah seni mengolah bunyi untuk menghasilkan sesuatu yang indah, menarik dan merangsang panca indera. Empat elemen asas bunyi ialah pitch iaitu ketinggian atau kerendahan satu bunyi. Duration, tempo bunyi dimainkan. Tone color, karakter bunyi yang dihasilkan. Dan intensity iaitu kelantangan bunyi yang dimainkan. Apabila belajar muzik, kita perlu mengenali dan tahu membezakan elemen ini. Not music yang juga dikenali sebagai score mengandungi segala arahan muzik untuk dimainkan. Arahan ini dinyatakan menggunakan simbol tertentu seperti time signature, key signature, note name dan note value. Sistem not music membolehkan komposer menyampaikan idea supaya ia dapat dipersembahkan. Dengan membaca note, kita mampu menginterpretasi niat komposer dengan jelas. Selain itu, note music dapat dijadikan sumber rujukan Cuba bayangkan, andai Beethoven dan Mozart tidak menulis not, muzik mereka mungkin hilang di telan zaman. Dengan membaca not, kita dapat memainkan peranan dalam ensemble muzik. Untuk bermain dalam orkestra atau menyanyi dalam choir, setiap alat dan suara mempunyai peranan yang berbeza. Apabila semua mengikut arahan, segalanya akan dimainkan dengan harmoni. Dalam permainan berkumpulan, Ketiadaan not muzik boleh mengakibatkan bunyi yang sumbang dan huru-hara. Namun, bukan semua jenis muzik menggunakan sistem bacaan. Ada muzik yang diturunkan secara lisan sejak turun-temurun. Contohnya muzik rakyat atau tradisional. Ada yang perlu dipelajari dengan mendengar rakaman atau meniru gaya pemuzik lain. Ia sering digunakan untuk mempelajari muzik jazz, rock dan pop. Kaedah ini dinamakan sebagai transcription. Mereka yang belajar secara baik ia biasanya mempunyai daya pendengaran yang tajam. Ini kerana mereka perlu menghasilkan bunyi sama seperti yang didengar. Pelajar secara baik ia dapat meningkatkan sensitiviti terhadap musical styles yang berbeza. Selain itu, ia juga menambahkan musical vocabulary serta daya kreativiti disebabkan muzik sudah melekat dalam minda ia memudahkan proses improvisation iaitu memainkan muzik mengikut cara sendiri tanpa dirancang Belajar muzik dengan membaca not dapat mengajar tentang teori muzik sekaligus menambahkan ilmu pengetahuan manakala belajar muzik secara baik ia dapat menajamkan skill pendengaran Namun, sekiranya belajar muzik hanya menggunakan satu cara sahaja, ia boleh membantutkan pembangunan seseorang pelajar. Mereka yang terlalu bergantung kepada bacaan not mungkin tidak boleh memainkan muzik sekiranya tiada not diberikan. Sebaliknya, mereka yang tidak tahu membaca not pula tidak tahu bagaimana untuk maju kerana tiada asas muzik yang kukuh. Kesimpulannya, Cara bacaan not dan cara baiknya bergantung kepada alat muzik dan genre yang ingin diceburi. Sekiranya anda mahu bermain muzik klasikal atau bermain dalam orkestra, membaca not itu ialah kewajipan. Sekiranya anda mahu bermain muzik rock, jazz, pop atau tradisional, anda perlu mempelajarinya secara lisan. Namun, sekiranya anda ingin menjadi pemuzik profesional, anda dinasihatkan untuk menguasai kedua-dua cara pembelajaran kerana pemuzik yang holistik Haruslah mempunyai ilmu, disiplin, creativity dan daya pendengaran yang baik. Sekian buat masa ini, diharap kita dapat berjumpa pada video yang akan datang.